可以可以可以。Hello, apa khabar semua? Sekarang saya berada di stesen Subanjaya, iaitu LRT Kerajaan Line menuju ke Gombak. Hari ini saya akan tunjuk anda cara untuk pergi ke Angkor Mall. Apa tu Angkor Mall tu? Macam familiar je. Okey, Angkor Mall tu ialah satu mall di mana mereka ada flea market pada setiap satu dahat dan juga ada kedai-kedai collectible seperti barang-barang Hot Wheels, diecast dan juga barang-barang lain lah seperti diorama. Dan terlupa juga ada flea market yang dekat bahagian bawah serta bahagian atas sekali tu. Mereka ada jual seperti barang-barang antik, duit lama, perabot lama kan, dan macam-macam lagi lah yang anda boleh pergi sana dan survey. So sebenarnya saya pernah buat video juga tapi gunakan phone yang lama. Sekarang saya remaster semula biar lebih clear lagi. Okay, jom kita travel dulu. Untuk ke Angkor Mall menggunakan public transport senang saja. Saya daripada Subanjaya lah. Kalau anda daripada area lain seperti KL Sentral ke apa ke, boleh naik LRT laluan Kelantan Jaya Line menuju ke Taman Jaya. Dari sini boleh jalan kaki sedikit lah dalam 5 ke 7 minit sampai ke mall, Angkor Mall lah. Dari jauh boleh nampak tau sebenarnya bangunan tu, sebab bangunan ni sangat menjelah. Anda boleh jalan dari sini saja straight menuju ke Angkor Mall. Lepas tu dah boleh shopping-shopping, terus baliklah. So misalkan akak daripada anda semua daripada area-area seperti MRT, daripada LRT Ampang Line ataupun Setu Timur, boleh juga stop di area Masjid Jamek dan juga Pasar Seni, di mana kemudahan lebih senang lah dekat sana. Dan tak lupa juga ada laluan MRT menuju di Ampang Park untuk kita transit menuju ke area Taman Jaya. Seperti biasalah, kalau menggunakan LRT, MRT, BRT atau monorail atau bas PKL, pastikan hidupkan MyCityPass dengan harga sebelah RM6 saja menggunakan Touch & Go. Tapi dengan syarat kena bawa IC lah, sebabkan mereka akan check satu-satu, sebabkan ada dua harga beza antara foreigner dengan local lah. Kalau local lebih murah, RM6 saja sehari, dan kalau 3 hari RM15 sahajalah pasal Touch & Go ataupun IC, dan activatekan dekat counter, mana-mana counter di LRT, MRT ataupun monorail serta BRT juga. Lebih cimak lah. Alright, dah sampai di stesen Taman Jaya, dan belakang ni adalah kita punya LRT laluan ke Gombak. Dan belakang sana pula kita punya Angkor Mall. Dari jauh boleh nampak sebenarnya Angkor Mall tu. So mustahil lah anda boleh sesat. So once kita dah stop kat sini, turun bawah saja dan jalan kaki dalam 7 minit sampai ke dalam Angkor Mall dan boleh shopping lah. So kalau anda nak datang sini, pastikan datang pada hujung minggu lah. Weekend lagi meriah disebabkan dia ada flea market satu Ahad. Tapi Ahad paling ramai lah, paling banyak kedai buka. Hari weekdays ada kedai buka tapi sikit saja. Saya sarankan datang pada hari Selasa dan hari lain lah. Hari Isnin dia tutup selalunya lah. Dan dah sampai dah di Angkor Mall. Sekejap ya, tak sampai 7 minit pun sebenarnya. Dalam 5-4 minit dah boleh sampai dah. Depends cara jalan macam mana. Kalau saya ni jalan laju, memang sampai cepat lah. So ni lah di belakang ni, Angkor Mall. Nak masuk sini memang garanti shopping ni lah. Busuk-busuk satu item pun dah mesti kena spend ni. Bahaya atas sini. Thank you.
Kalau saya lah pergi Angkor Mall ni, salah satu kedai yang paling saya suka adalah belakang saya ni. Sekejap ya, nanti dia muncul. Ini wajib pergi. Yang ni memang harga dia berpatutan. Barang pun banyak boleh pilih dan dia owner dia pun memang friendly. Jom kita masuk dulu. Jadi kat Angkor Mall ni bukan sekadar tempat shopping barang-barang antik saja ataupun beli mainan. Ada juga tempat makan dekat bahagian level bawah dia dan bahagian ground floor ni. Tapi yang paling saya suka adalah satu tempat ni special lah. Dia punya mi kari dia sedap, nasi ayam pun not bad juga. Cuma harga ni yang berpatutan. Itu paling best sekali lah. Jom kita makan dulu. So ini mereka dia paling agak paling kau lah pernah saya try di area PJ ataupun area Shah Alam. Pernah try paling best di area itu tapi jauh sangat lah pula kan. So kalau selain daripada hunting Hot Wings, memang wajib singgah untuk makan mereka dia. Dan dia ada sekali dengan ayam tau. Ada ayam nirah, chicken, nasi ayam tu dia letak sekali sebagai lauk. Memang sangat sedap. Dia punya creamy dia, dia rempah dia cukup. Yang dia rasa just nice. Dan paling penting sekali tak ada tauge. Saya gazat tauge tadi, memang tak ada tauge. Memang sedap. Dan paling penting sekali favourite saya adalah dia punya tofu. Yang ni memang nice. Dia punya tofu dia akan serap segala kuah. So bila kita tengah panas ni jangan makan lah. Ha, saya tunjuk je. Tapi memang sedap. Memang dia punya rasa dia memang juicy. Rasa broth tu memang pekat. Tapi masih berkuah eh. Bukan pekat yang pekat biasa tapi masih berkuah lagi. Okay, ni bila saya makan ada rasa kampung. Cuma dia benda restoran tapi tak ni. Memang dia pandai masuk ni tu. Tak ada rasa sangat dia boric acid dia. So memang saya suka. Wow. Memang perfect, just nice. Rasa manis-manis dia. Dan rasa rempah kari dia memang perfect. So kalau anda datang Angkor Mall, selain dia shopping, beli Hot Wheels ke apa ke, datang sini. Tapi sini kan, kedai rasa kapitan ni make sure bawa cash. Disebabkan mereka tak guna QR ataupun debit card, hanya cash sajalah. So saya tak mampu nak beli air tadi, beli mie pun jadilah. Oh, perut dah kenyang, dah beli barang, dah cuci mata semua. Apa lagi ni mak yang kita ragu-ragukan. Okay, so itulah cara yang pergi ke Angkor Mall menggunakan LRT laluan Kelantan Line. So kalau anda daripada Pasar Seni, daripada KL Central ataupun di mana-mana, boleh gunakan LRT laluan Kelana Jaya Line menuju ke Taman Jaya dan stop jalan kaki dalam 5 minit sampai ke area Angkor Mall. So dengan itulah kita akan tamatkan kita punya video tu hari ni. Jangan lupa untuk follow dan subscribe serta jangan lupa untuk share juga. Kok-kok lah ada saudara mara daripada mana negeri-negeri lain yang nak datang ke area Angkor Mall ni tapi tak tahu nak gunakan LRT, boleh share dekat diorang juga lah. Sambil-sambil tu dapatlah support sikit saya punya channel kan. Maklumlah, saya dah lama tak upload video. Asyik busy kerja je. Dapat hunting ni pun sekejap je. Ni pun nak kerja ni, tengah rushing ni. Sebab tu lah footage tak banyak tu. Tapi takpelah, kita buat apa, buat niat kita untuk bantu anda semua cara untuk pergi ke Angkor Mall dengan mudah menggunakan LRT Kelantan Jaya Line. Okay, so selamat berjumpa lagi untuk anda semua. Selamat bertravel dan selamat berhujung minggu. Bye-bye.